Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kita sambung balik kitab kita ni bantahan kepada Habib Muzi. Kita nak bincang sebab kedua, menjadikan kuburan sebagai masjid merupakan sarana penyebab sarana yang mengantarkan pada syirik, yang boleh menyebabkan syirik. Okay, sebab kedua ini memiliki keterkaitan ada hubungan erat dengan sebab yang pertama. Kerana faedah utama dari larangan bertasyabuh, meniru-niru ibadah kaum musyrikin agar kaum muslimin ahli tauhid benar-benar terjauh dari syirik. Jadi kadang-kadang kita ikut OKP ni asal tidak syirik, berdaya lah kata dah. Tapi kadang-kadang boleh membawa pada syirik dah. Itu yang masalah dah. Termasuklah besar kubur ke apa ni, ia akan jadi pada syirik. Kalau tak syirik lagi pun, kalau hukum asal harus ke mana pun dah. Ia tak boleh. Kalau siapa boleh menyebab syirik, tambah-tambah lah betul-betul jadi syirik semua dah. Di sisi pendalilan cara istidlal dia menunjukkan sebab yang kedua ini adalah, pertama, Nabi melarang bertasyabuh, meniru, menyerupai dengan kaum musyrikin bukan hanya bentuk tata cara beribadah saja sebenarnya. Bahkan jika waktu ibadahnya sama, maka dilarang oleh Nabi SAW serupa waktu ibadah serupa dengan dia pun apa tak boleh. Maka bagaimana lagi jika bentuk ibadahnya sama, maka akan semakinlah boleh menyebabkan kepada sarana kesyirikan, penyebab kepada kesyirikan pengantara kepada syirikan. Rasulullah SAW pernah berkata kepada Amr bin Abbas radhiyallahu anhu, salli salat as-subhi thumma aqsir 'an as-salati hatta tatlu'a asy-syamsu hatta tartafi'a fa innaha tatlu'u hina tatlu'u baina qarnay syaitan wa hina idzin yasjudu laha al-kuffar hatta tusalli al-'asra thumma aqsir 'an as-salah hatta taghruba asy-syamsu fa innaha taghrubu baina qarnay syaitanin wa hina idzin yasjudu laha al-kuffar. Salatlah engkau salat subuh, kemudian berhentilah dari salat hingga terbit matahari, hingga matahari naik. Sampai waktu duha lah, waktu habis subuh sampai waktu duha lah. Kerana sungguhnya matahari tak kala terbit di antara dua tanduk syaitan. Dan tak kali itu orang-orang kafir sedang sujud kepada matahari. Masa tu orang kafir pakat sujud kepada matahari, hak semua matahari lah. Hinggalah perkataan Nabi, hingga engkau salat asar, kemudian berhentilah dari salat asar tu hinggalah matahari tenggelam . Berhenti daripada solat tu hingga matahari tenggelam, kerana sungguhnya matahari tenggelam di antara dua tanduk syaitan. Dekat dengan maghrib dekat dengan maghrib. Dan kali itu orang kafir sujud kepada matahari. Hadirat Muslim nombor 832. Perhatikanlah, Nabi melarang untuk solat setelah subuh hingga matahari meninggi, dan juga melarang untuk solat setelah asar hingga matahari terbenam. Kerana tak kali itu para penyembah matahari sedang sujud menyembah matahari. Nabi melarang dari sisi waktu tersebut . Kerana waktu tersebut adalah waktu beribadahnya kaum musyrikin. Padahal seseorang yang sedang salat pada waktu tersebut hampir-hampir tidak terbetik, terlintah dalam benaknya, dalam fikirannya tak ada rasa nak semua matahari . Tetapi Nabi telah tetap melarang salat pada waktu tersebut kerana itu merupakan waktu beribadahnya para penyembah matahari. Jika tasyabuh menyerupai serupa dengan orang musyrikin dari sisi waktu sahaja pun dilarang, maka bagaimana dengan solat di kuburan yang merupakan tata cara ibadah orang Yahudi Nasrani betul-betul bukan menyerupai yang betul-betul tata cara ibadah . Tentulah lebih dilarang lagi . Terlebih lagi orang yang solat di kuburan timbul dalam hatinya pengagungan terhadap para salihin dalam kuburan tersebut, yang hingga akhirnya mengantarkan sebahagian kaum muslimin beristighasah, memohon pertolongan di waktu terdesak, berdoa dan meminta kepada penghuni kubur. Yang ini jelas merupakan kesyirikan. Demikian juga keadaan orang-orang yang beribadah di kuburan, yang seakan-akan lebih afdal solat dan beribadah di kuburan wali daripada di masjid, sehingga mereka lebih khusyuk jika beribadah di kuburan. Merasa doa mereka lebih mustajab, mudah dikabulkan jika di kuburan daripada jika di masjid. Doa di masjid rumah Allah tak berapa mustajab. Doa di kubur lebih berkat kubur daripada masjid, lebih mustajab katanya. Kerana kita dapati masjid yang megah dan mewah akan sepi dibanding masjid yang lebih kecil dan lebih sederhana jika ternyata dalamnya ada masjid kecil tersebut ada kuburan seorang wali dia. Masjid kecilnya tapi ada kubur tok wali, lebih ramai lagi dia.
Masjid tersebut menjadi ramai bukanlah kerana keadaannya sebagai masjid, akan tapi kerana barakah kuburan sawali, katanya dia. Jadi berkat tok wali lah nama orang ya. Kedua, Nabi SAW bersabda, Allahumma la taj'al qabri wasanan, la'anallahu qauman ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Ya Allah, janganlah engkau menjadikan kuburanku berhala. Allah telah melaknat satu kaum yang menjadikan kuburan nabi-nabi mereka sebagai masjid. Hadrat Ahmad nombor 7308. Perhatikanlah, sebelum Nabi bersabda Allah telah melaknat suatu kaum yang menjadikan kuburan nabi-nabi mereka sebagai masjid, Nabi bersabda terlebih dahulu, Ya Allah, janganlah engkau menjadikan kuburanku sebagai berhala. Sebagai peringatan bahawasanya menjadikan kuburan-kuburan para nabi sebagai masjid boleh mengantarkan pada menjadikan kuburan-kuburan tersebut sebagai berhala sembuh. Jadi buat kubur masjid ni, kubur masjid jadi berhala. Nabi ayat dah. Tempat ibadah, tempat semayang, tempat minta ajak ni, kubur ni jadi berhala. Kubur sebagai masjid ni jadi berhala kubur tu. Nabi ayat dah. Nak belik kan memang betul kita. Yang tentunya ini merupakan kesyirikan, boleh membawa kepada berhala lah. Inilah yang disyaratkan oleh Asy-Syafi'i rahimahullah sebagaimana dinukilkan oleh Asy-Syirazi. Asy-Syirazi berkata, waqala la tattakhidhu qabri wasanan fa inna mahlaka bani Israil li'annahum ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Qala Asy-Syafi'i rahimahullah, akrahu ay yu'zama makhluk hatta yaj'ala qabrihi masjidan makhafatan fitnah alaihi wa ala man ala min ba'dihi minan nas. Dan Nabi SAW berkata, janganlah kalian menjadikan kuburanku sebagai berhala sesembahan. Kerana sungguhnya Bani Israel telah dibinasa kerana mereka menjadikan kuburan-kuburan nabi-nabi mereka sebagai masjid. Asy-Syafi'i berkata, dan aku benci diagungkannya seseorang makhluk hingga kuburannya dijadikan masjid. Khawatir fitnah ke atasnya dan atas orang-orang yang setelahnya. Kitab Al-Muhazzab jilid 1 ayat 46 dengan tahqiq Dr. Muhammad Az-Zuhaili. Dah. Ketiga, digandingkannya antara larangan menjadikan kuburan sebagai masjid dan larangan menjadikan lampu di kuburan. Ali bin Abbas qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zawaratul qubur wal muttakhidhin 'alaiha al masajid was suruj. Dari Ibn Abbas berkata Rasulullah SAW melaknat para wanita yang menziarahi kuburan dan orang-orang yang menjadikan di atas kuburan-kuburan masjid-masjid dan lampu-lampu dah. Dari kubur atau masjid ataupun kubur yang tak ada lampu, laknat lah. Orang ziarah kubur tu kuat, dah orang kuat kubur tu masjid, dah orang buat lampu-lampu di kubur, nak laknat. Hadrat Ahmad nombor 2030, Abu Daud nombor 3236, At-Tirmizi nombor 320, An-Nasa'i nombor 2034, Ibnu Majah nombor 1575 dan Ibnu Hibban dalam sahihnya nombor 3179 dan 3180. Dalam hadis ni Nabi juga melaknat orang yang membuat penerangan di atas kuburan, buat cerah kubur, lampu ke apa. Tentu ilahnya sebabnya larangan tidak lain adalah kerana hal itu merupakan sarana yang mengantarkan pada pengagungan penghuni kubur. Dan Nabi menggandingkan laknatnya pada orang yang menjadikan kuburan sebagai masjid dengan laknat beliau kepada orang-orang yang menjadikan lampu di kuburan. Jadi serupa lah. Kubur tu, buat kubur sebagai masjid, buat lampu kubur, maksudnya seolah buat macam masjid kubur dah. Tadi kubur jadi masjid, ni macam serupalah kubur jadi masjid juga, buat lampu kubur ni. Ini menunjukkan bahawa sebab larangan kedua-dua perkara tersebut adalah sama saja, iaitu sama-sama merupakan sarana penyebab yang mengantarkan pada pengagungan terhadap penghuni kubur. Dan pengagungan terhadap penghuni kubur mengantarkan pada kesyirikan sehingga menjadikan penghuni kubur sebagai tempat meminta-minta dan beristighosah. Dengarlah perkataan Imam Syaukani berikut ini. فلا شك ولا ريب أن السبب الأعظم الذي نشأ منه هذا الاعتقاد في الأموات هو ما زينة الشيطان للناس من رفع القبور ووضع الستور عليها وتجسيسها وتزيينها بأبلغ زينة وتحسينها بأكمل التحسين فإن الجاهل إذا وقعت عينه على قبر من القبور قد بنيت عليه قبة فدخلها ونزرع على القبور الستور الرائعة والسرج المتلألئة وقد سطعت حوله مجامر الطب فلا شك ولا ريب أنه يمتلئ
قلبه تعظيما لذلك القبر ويضيق ذهنه عن تصور ما لهذه الميت من المنزلة ويدخله من الروعة والمهابة ما يزرع في قلبه من العقائد الشيطانية التي هي من أعظم مكائد الشيطان للمسلمين وأشد وسائله إلى الضلال المعباد ما يزلزله عن الإسلام قليلا حتى. Tidak diragukan lagi bahawasanya sebab terbesar yang menimbulkan keyakinan seperti ini terhadap para mayat, iaitu para si matilah dah, tak wali mati ke apa, iaitu para mayat boleh memberikan manfaat dan menolak mudarat tak wali nah. Ala apa yang disiaskan oleh syaitan pada manusia tentang meninggikan kuburan, meletakkan kain kelambu di atas kubur, mengapurinya, menyemainya dan membaguskannya dan menghiasi kuburlah dengan seindah-indahnya. Sesungguhnya seorang yang jahil jika melihat sesebuah kuburan dari kuburan-kuburan yang dibangun kubah di atasnya, lalu melihatnya dan melihat bahawa di atas kuburan ada kain yang indah, lampu-lampu yang menyala-nyala dan di sekitarnya tersebar harum semerbaknya wangian, maka tidak diragukan lagi bahawasanya hatinya akan dipenuhi dengan pengagungan terhadap kuburan tersebut. Dan fikirannya sempit untuk boleh memiliki gambaran tentang manzilah kedudukan tinggi sang mayat dah. Jadi sempit. Terimalah, dan syaitan akan menanamkan untayan keyakinan yang rosak ke dalam hatinya berupa rasa takut dan haibah karismatik yang sangat karismatik terhadap sang mayat lah, rasa merinding dan karismatik sang mayat yang ini semua termasuk dalam tipuan syaitan yang sangat besar kepada kaum muslimin. Jadi syaitan tipu kalau melalui tak wali lah, dan merupakan sarana terkuat untuk menyesatkan hamba sehingga menggoncangkannya dari Islam sedikit demi sedikit. Jadi kesok dia orang tu terbagah daripada Islam dia. Hingga akhirnya dia meminta kepada penghuni kubur tersebut sesuatu tidak ada yang mampu melakukannya kecuali Allah, termasuk dalam barisan, maka jadilah ia termasuk dalam barisan kaum musyrikin. Jadi terbabah disebabkan tak ada peringatan tentang perkara tersebut. يطلب من صاحب ذلك القبر ما لا يقدر عليه إلا الله سبحانه فيصير في عداد المشركين وقد يحصل له هذا الشرك بأول رؤية لذلك القبر الذي صار على تلك الصفات وعند أول الزوار له إذ لا بد أن يخطر بباله أن هذه المعناية البالغة من الأحياء بمثل هذا الميت لا تكون إلا لفائدة يرجونها منه إما دنيوية أو أخروية فسيستصغر نفسه بالنسبة إلى ما يراه من أشباه العلماء زائر لذلك القبر وعاكفا عليه متمسحا بأركانه. Dan boleh jadi kesyirikan ini menimpanya tak kala pertama kali melihat kuburan tersebut yang dalam keadaan sedemikianlah hebat dah, dan tak kala pertama kali ia menziarahi kuburan tersebut, maka ia pasti terdetik dalam hatinya bahawasanya perhatian begitu besar dari orang yang hidup terhadap masih mati yang seperti ini tidak mungkin. Nah, mulalah. Dan boleh jadi kesyirikan ini menimpanya tak kala pertama kali melihat kuburan tersebut yang dalam keadaan demikian, dan tak kala pertama kali ia menziarahi kuburan tersebut, maka pastilah terdetik di benaknya, di fikirannya bahawasanya perhatian begitu besar dari orang yang hidup terhadap mayat seperti ini tidak mungkin dilakukan kecuali kerana ada faedah manfaat yang mereka harapkan dari si mati tersebut, tawali tersebut, manfaat dunia maupun manfaat akhirat. Akhirnya ia pun merasa kecil di hadapan orang yang dilihatnya dari kalangan ulama yang menziarahi kuburan tersebut dalam keadaan berdiam di kuburan tersebut dan mengusap kuburan tersebut. Syarah As-Sudur bi Tahrim Ar-Rafi' Al-Kubur halaman 17 hingga 18. Keempat, menjadikan kuburan sebagai masjid mengantarkan pada pengagungan yang berlebih-lebihan pada salihin penghuni kuburan dan pengagungan yang berlebihan kepada orang soleh ni, orang tok guru, tok wali ke apa, merupakan sebab terbesar timbulnya kesyirikan pada Bani Adam. Imam Bukhari meriwayatkan dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ia berkata, sarat al-asan allati kanat fi qaumi nuhin fil arabi ba'du amma waddun wa kanat li kalbin bidawmatil jundal wa amma suwa'un kanat li hudhailin wa amma yaghus
وكان المراد ثم بني غطيف بالجوف عند سبأ وإما يعوق فكانت لحميرة لآل ذي الكلع أسماء لرجال صالحين من قوم نوح فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم إن أنسبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون أنصابا وسموها بأسمائهم ففعلوا فلم تعبد حتى إذا هلك أولئك وتنسخ عنهما وتنسخ العلم عبدت. Nah, patung-patung yang tadinya berada dekat di kaum Nuh berpindah kepada kaum Arab lah. Adapun Wat menjadi sembahan pengkabilah Kab di Daumatul Jandal. Adapun Suwa berada di kabilah Huzal. Adapun Yarus di kabilah Murad, kemudian berpindah di kabilah Ghataf bin Jauf di Sabah. Adapun Ya'uq berada di kabilah Hamdan. Adapun Nasar maka di kabilah Hijr di suku Zulukilab. Mereka adalah nama-nama orang-orang soleh dari kaum Nuh. Tak kala mereka wafat, maka syaitan membisikkan pada kaum Nuh untuk membangun di tempat-tempat yang biasanya mereka bermajlis patung-patung, dan agak-agak patung tersebut diberi nama sesuai dengan nama-nama mereka dah. Maka kaum Nabi Nuh melakukan bisikan syaitan tersebut, dan patung-patung tersebut belum disembah lagi pada waktu tu. Pada mula tak sembah lagi patung dah. Hingga tak kala kaum membangun patung-patung tersebut meninggal dunia dah, dan ilmu telah dilupakan, maka disembahlah patung-patung tersebut. Hadis Sahih Bukhari Hadis Sahih Bukhari nombor 4922. Ibn Hajar berkata, wa qissatul as-salihin kanat mubtada' ibadatan ya qaumi nuhin hadhihi al-asnam thumma nabi'uhum min ya'dimu 'ala dhalika. Dan kisah orang soleh merupakan awal perpindahan kaum Nabi Nuh terhadap patung-patung ini. Kemudian mereka diikuti oleh orang setelah mereka atas peribadatan tersebut. Fatwa Bari jilid 8. Muka surat ni atas ni. Allah alam sekat itulah kebicaraan. Subhanakallahumma hamdika subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.